Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sebanyak 17,899 saman telah dikeluarkan oleh Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Negeri Sarawak bagi tempoh Januari hingga Mei tahun ini. Menurut kenyataan JPJ, jumlah tersebut menunjukkan peningkatan berbanding tempoh yang sama pada tahun lepas yang hanya mencatatkan 5,083 saman. Saman tertinggi iaitu 686 dikenakan terhadap lori atas kesalahan membawa muatan melebihi kapasiti yang ditetapkan. Manakala jumlah kenderaan yang telah diambil tindakan setakat ini ialah sebanyak 10,333 daripada 55,646 kenderaan yang diperiksa. Program Pasukan Respon Kecemasan ERT di Sarawak berupaya memberi impak positif dalam usaha Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM meningkatkan kesedaran orang awam mengenai keselamatan kebakaran. Pengarah JBPM Sarawak Noh Hisham Muhammad berkata tahun lepas menyaksikan sebanyak 8 kes kebakaran berjaya dipadamkan oleh pasukan ERT, manakala bagi tahun ini setakat kini 7 kes kebakaran telah dilaporkan. Katanya Sarawak mempunyai 515 bangunan yang dikategorikan sebagai perlu mendapat perakuan bomba dan disyaratkan menubuhkan ERT. Malah pihaknya turut menerima permohonan bagi menubuhkan ERT daripada pemilik bangunan tersebut, termasuk sekolah-sekolah dan syarikat-syarikat kecil. Justru JBPM Sarawak akan terus melaksanakan program bagi penubuhan dan latihan ERT kepada pemohon yang layak, selain memberi kursus pengenalan keselamatan bagi pihak yang tidak mempunyai kapasiti menubuhkan ERT. Noh Hisham berkata demikian ketika menyaksikan pertandingan kawat kecekapan ERT di Balai Bomba Tabuan Jaya, Kuching. Seramai 24 pasukan ERT daripada 24 syarikat swasta di sekitar Kuching dan Serian terlibat dalam program tersebut. Ia bertujuan untuk menilai tahap kecekapan pasukan ERT masing-masing sekaligus memberi motivasi bagi meningkatkan kecekapan serta kesiapsiagaan menghadapi sebarang kecemasan. Institut memandu di negeri ini dinasihat agar mematuhi kadar pembayaran yang dikenakan terhadap pelajar seperti mana yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Menurut pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Sarawak Muhammad Syafiq Anas Abdullah, pihak institut memandu harus menyatakan pakej-pakej pembayaran dengan jelas pada resit pembayaran agar tidak menimbulkan sebarang keraguan. Mereka kalau ada keperluan untuk cas tu di atas harga siring tu, mereka satunya kena maklumkan kepada kerajaan dulu dah, kepada JPJ dan tertakluk kepada apa juga keperluan. Kita tak kata kita kita halang, tetapi ada ruang-ruang di mana budi bicara perlu digunakan, di mana mereka dibenarkan, tetapi ianya tidak melampau sangat ya. Tidak membebankan, itu maksudnya. Beliau ditemui pemerita selepas majlis perasmian tapak baharu Institut Memandu Liamak Tarat di Jalan Kuching Serian. Pengarah itu turut menasihati para pengajar supaya mengekalkan kecemerlangan perkhidmatan agar mendapatkan kepercayaan dan diyakini oleh masyarakat. Dalam perkembangan berkaitan, Muhammad Syafiq memaklumkan pihaknya akan meneliti permohonan untuk menubuhkan Institut Memandu di Sarawak untuk memastikan ia mampu berdaya saing dan dapat menyediakan perkhidmatan yang berkualiti. Katanya setakat ini 10 institut memandu masih dalam proses pembinaan di seluruh negeri selain 27 institut memandu dan 10 sekolah memandu yang sedia ada di Sarawak. Dalam pada itu, Muhammad Syafiq menggalakkan Institut Memandu di Sarawak supaya melaksanakan sistem e-testing bagi mempertingkat kualiti pembelajaran dan pengajaran pelajar. Sebab banyak sebelum ni peserta gagal dan juga sebagainya disebabkan oleh gangguan dan sebagainya. Jadi kita nak cuba elakkan dan penambahbaikan dari segi sistem pembelajaran ni, kita jangka akan memudahkan lagi dari segi institut memandu dan juga JPJ itu sendiri dah. Katanya e-testing merupakan sistem yang lebih bergantung kepada diri pelajar tanpa perlu kehadiran tenaga pengajar semasa sesi ujian litar dijalankan dan segala arahan akan dikeluarkan daripada pusat institut.
Pelaksanaan sistem ini tidak diwajibkan kepada semua institut memandu dengan mengambil kira kawasan yang tidak mempunyai liputan jalur lebar kerana sistem tersebut bergantung kepada capaian jalur lebar yang baik. Tambahnya, menerusi pelaksanaan sistem itu, pelajar akan lebih fokus terutama dalam sesi ujian yang diadakan. Sabah Sarawak Gas Pipeline SSGP Petronas Carigali terus memantapkan kempen-kempen keselamatan dalam kalangan masyarakat, khasnya penduduk dan pekerja yang tinggal di sepanjang laluan saluran paip gas. Pengurus Operasi Sokongan SSGP, Sufian Sabli berkata, pada tahun ini sebanyak 15 program telah diadakan bagi meningkatkan kesedaran keselamatan penduduk di pelbagai perkampungan merangkumi kawasan Miri, Lawas dan Bintulu. Beliau berkata demikian pada kempen keselamatan SSGP bagi pekerja ladang sawit bersempena sambutan Hari Gawai Dayak dan Hari Raya Aidilfitri di Ladang Saremas, Suai Niah. Katanya, program yang diadakan menekankan kesedaran pentingnya tindakan kecemasan yang harus dilakukan sekiranya berlaku sebarang insiden tidak diingini, khasnya kebakaran. Ini termasuk menjauhi perkara-perkara atau perbuatan yang mengundang bahaya di kawasan terlibat. Pelbagai aktiviti dijalankan, antaranya ceramah keselamatan kebakaran, ceramah pelan kecemasan dan pemindahan serta sukan mini disertai kira-kira 250 pekerja ladang dan penduduk sekitar. Di Bintangor, Meradong, seorang lelaki warga emas 72 tahun maut manakala isterinya cedera parah selepas terlibat dalam kemalangan jalan raya semalam. Menurut Ketua Polis Daerah Meradong, Deputi Superintenden Polis DSP Sofian Abu Bakar, dalam kejadian pukul 7.20 pagi itu, mangsa baki agok yang menunggang motosikal dikatakan cuba memotong kenderaan di hadapannya sebelum merempuh sebuah pacuan empat roda dari arah bertentangan. Mangsa dilaporkan meninggal dunia di lokasi kejadian, sementara isterinya, Menun Amirir, 67 tahun, cedera parah dan patah kaki kanan, ini menerima rawatan di Hospital Sarike. Manakala pemandu kenderaan pacuan empat roda ditahan bagi mengenal pasti kadar pengaruh alkohol. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Kerajaan Negeri menerusi Jabatan Perhutanan Sarawak JPS memeterai memorandum persefahaman MOU dengan Zoo Copenhagen, Denmark di Kuching. Melalui MOU tersebut, kedua-dua pihak akan menjalin kerjasama dalam pemulihan spesies dan perlindungan habitat di negeri ini. Kerjasama turut akan memfokus kepada menerokai dan melakukan penyelidikan terhadap lokasi tamak abu, iaitu sebahagian daripada kawasan Heart of Borneo, sekaligus saling bertukar minat dan pengetahuan dalam pemulihan pengurusan dan penjagaan biodiversiti di Sarawak. JPS diwakili pemangku pengarahnya, Hamdan Muhammad, manakala Zoo Copenhagen, Denmark diwakili pengarahnya, Bengholz. Majlis menandatangani MOU turut disaksikan oleh Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah, Ali Hassan. Seterusnya, kita ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini pada pukul 9 pagi, pengarah Politeknik Kuching Kamaluddin Daud akan menghadiri penutupan Minggu Suai Kena Pelajar sesi Jun 2018 di Dewan Jubli Perak Politeknik Kuching. Sementara itu, pada pukul 10 pagi, Ketua Pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ, Datuk Sri Shaharuddin Khalid akan menghadiri Majlis Ramatamah Gawai Raya di Kompleks JPJ Jalan Kuching Serian. Dan akhir sekali, pada pukul 8 malam, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg akan menghadiri Malam Kebudayaan Sarawak sempena kunjungan Konsul Jeneral Indonesia ke Malaysia, Tuan Yang Terutama Bapak Johar Gultom di Kuching. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Dan untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri bersama Faris. Silakan. Baik, terima kasih.